perbanyakkan doa ketika berpuasa, tingkatkan amalan dan raih ganjaran Ramadan dengan ibadah zakat. Buat turun aplikasi Zakat Selangor untuk bersama membantu wasnaf. Pasaraya Lulu mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Dapatkan semua barangan anda dengan tawaran harga terbaik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sunna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna birahmatika ya arhamar rahimin. Pelabuhan Hartanah Berhad mengucapkan selamat berbuka puasa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kau dah lupa ni, wey. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Lagi.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة هات سيدنا محمداً الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعث مقاماً محموداً الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.